Semuanya tahu. Karena ini musim pilihan raya. Pilih bukan hari raya. Saya bimbang itu. Diorang bilang pilihan raya macam hari raya. Pasal bila pilihan raya datang, datang angpau. Pilihan raya bukan hari raya. Pilihan raya ialah untuk menentukan siapa perintah Sabah, siapa pertahankan hak Sabah, rakyat Sabah. Itu penting. Bukan hari raya. Saya bimbang itu. Kalau kita rakyat Sabah sudah lama kita bentuk Malaysia. Malaysia tidak jadi kalau tidak ada Sabah, Sarawak, Singapura. South China Sea jauh dari Kuala Lumpur, Putrajaya. Banyak minyak, banyak gas di South China Sea, dekat dengan Brunei. Itu minyak bukan Putrajaya punya, itu minyak Sabah punya. Tapi bila kita bentuk Malaysia, kongsi-kongsi dia cakap. Bila kongsi 5% dia ambil, dia bagi, dia ambil 95%. 95% dia take. Since 1974. Sampai gelas pun jatuh. Dari tahun 1974. Dorang bentuk satu enactment Petroleum Development Act guna parlimen untuk kuasa minyak di Sabah, di Sarawak. Dari 74 sampai sekarang, 95% of the oil has been taken by Petronas. Petronas ambil. Kemana itu? Saya tahu. Ketika saya menjadi menteri di Kuala Lumpur, Pak La menjadi Perdana Menteri. Good news. Bisa kita dapat 30 bilion dividen Petronas. Saya pun Menteri Kampung senyum sikit. Tengok kementerian kita dapat berapa bilion. Wah, kongsi-kongsi. Mau. Pasal itu penting kepada kita. Bukan hanya sejarah, bukan hanya maklumat kita kena tahu. Pasal itu saya datang malam ini walaupun hari-hari jalan. Next week I'm going to Sandakan. Orang bagi tahu sama saya semalam tadi, Datuk Seri kau datang pergi Sandakan. Ada satu kampung di Sandakan, di Libaran akan masuk satu kampung, bukan 500 orang. Kong malam ini kamsia, kau ya. Pasal itu 500 orang masuk. Sana nanti Sandakan satu kampung masuk. Wah, bukan orang masuk. Jadi saya melihat bukan yang penting kampungnya masuk. Tapi yang penting orangnya masuk, itu penting bagi kita pastikan dan rakyat in Sabah mesti tahu kemana perjalanan Sabah, kemana pembelaan rakyat Sabah ini. Kita mau bawa pergi mana? Pasal itu, Kong tadi sebut, dia ingat, dia cakap Cina, saya tidak faham. Saya cakap sikit-sikit. Itu yang saya beritahu sama Raymond. Cakap tidak bagi peluang, dia cakap panjang-panjang. Mamalah ya. Cakap panjang tidak apa, lama-lama pun tidak apa. Yang penting kepada kita, pilihan raya ini we have to decide. Politik di Sabah, ini kursi 73 kita punya. Bukan Anwar punya, bukan Zahid punya, bukan Mayudin punya, bukan PAS punya. Ini Sabah punya kursi. Besok pilihan raya yang tentukan siapa kerajaan bukan Putrajaya,
tetapi orang Sabah yang pilih. Tapi kadang-kadang kita silap. Kita salah. Pasal apa kita pikir ini orang Sabah. Local party. Wah, local party. Nama saja lokal. Parti lokal, suara lokal, tindakan bukan lokal. Lompat sana, lompat sini. Jeffrey kasih tahu sama saya tahun lalu, Datuk Seri kerjasama. Tahun nanti kami keluar dari GRS bulan 9. Tahun lalu. Sekarang sudah sampai bulan 9, 2025. Hai. Susah. Cakap okey, lokal. Tapi action bukan lokal. Pasal itu penting kepada kita. Pasal itu bila saya jadi ambil alih kerajaan di Sabah, first time. Bukan Tun Mustafa, bukan Tun Puat, bukan firing, bukan congkaket, bukan dampok. Yang buat tindakan 5% sales tax saya letak kepada Petronas. Waktu itu Mahathir Perdana Menteri. Saya tidak mau dengar cakap dia. Pasal ini kita punya minyak. Hari ini Sabah dapat dari sales tax 5%. Kalau harga minyak $70 per barrel, boleh dapat 3 bilion. Sekarang Haji dapat 2 bilion. Siapa yang buat? Warisan. Bukan JRS lah itu. Iya. Tambah sikit peruntukan. Mana dia? Kita bukan senang. Masa warisan perintah, lockdown. Emergency. Jalan tidak boleh jalan. Kalau jalan, mesti itu pakai mask. Tutup mulut. Kan? Tutup mulut tidak boleh. Kalau keluar rumah, kena tangkap. Lockdown. Datang lagi lockdown. Itu penyakit bagi mati kita. Macam mana kita boleh perintah? Tapi bila dalam keadaan lockdown, buat bila itu priority kita. Keutamaan. Kita beli vaksin. Kita beli vaksin daripada China. Saya tidak tunggu KJ mau supply di Sabah. Pasal saya sudah wujudkan Kementerian Kesihatan di Sabah. Pasal apa? Di Sabah ada hospital tidak cukup ubat. Di Sabah ada hospital tidak ada pakar jantung. Kelima kalau sakit jantung, jalan pergi KK. Kena jalan, mati. 2 jam lah. Gua malai lah. Mana boleh mamandaya? Itu jantung sana sudah sumbat punya. Ubat tidak cukup. Where do we go? Ini sejak kita membentuk Malaysia, hospital kita, ubat kadang-kadang tidak cukup. Beli daripada Kuala Lumpur, Pamaniaga, supply. Tapi ubat apa? Generic medicine. Generic. Bukan dia punya itu keluar dari mana? Negeri Sembilan, Melaka, boleh keluar ubat, Panadol, penicillin, semua obat. Tapi antar pergi ke kiri. Besok kerajaan warisan, saya akan tubuhkan Kementerian Kesihatan, kita buat kilang untuk generic medicine di Sabah. Kalau Melaka boleh buat, Negeri Sembilan boleh buat generic medicine, kenapa Sabah tidak boleh? Masakan ini orang Sabah punya socaya? Iya. Bukan kita bodoh. Tapi kita mesti pastikan kita tidak boleh bergantung supply. Bayangkan. Ini dari mana? Kota Kinabalu? KL. Ini kertas dari mana? KL. Tisu paper pun dari Kuala Lumpur. Masakan kita semua bergantung. Pasal itu harga barang tinggi. Macam mana kasih turun harga barang? Supaya cost of living boleh turun. Saya ekonomis. I'm an economist, bukan peguam. Saya belajar di England 7 tahun. Masuk universiti sana. Saya tahu macam mana keadaan urus ekonomi. Pasal itu, dulu Barisan Nasional utang. Musa Aman utang bom 1 tahun. Saya bayar dia. 1 bilion. Dorang yang utang, saya yang bayar. Bagus punya.
Macam mana kita? Masih dibilang, oh itu duit sudah cukup. Mana ada cukup? Saya Menteri Keuangan, saya tahu berapa duit dalam akaun 2018, 2019. Kalau masih mau tahu nanti saya tunjuk sebagai kertasnya. Bagaimana? Tapi ini kadang-kadang kita di Sabah sudah sampai ketika dia. Saya tahu saya juga buat silap. Saya juga buat salah. Nobody's perfect. But rectify the mistake that you have done. Perbetulkan salah silap kita. Ya. Saya sudah kongsi semua. Lim Kit Siang, Kapal Sing, Mahathir, Anwar, Najib, Bayu, dengan Jeffrey Kitingan. Semua kerjasama. Tapi gimana ya? Kemana kita bawa Sabah? Saya bising waktu itu pasal 1MDB. Saya bising waktu itu pasal mana? Sabah. Wah, saya kena tahan, kena tangkap. Tidur lantai. Dia cakap saya ambil duit 1 bilion. Saya beritahu kalau dapat 100 juta kasih tahu sama saya mana itu duit saya mau pakai. Datang rumah, datang bank, tidak ada duit. Jadi presiden kalau tidak ada duit. I was a chairman of listed company. Saya dulu chairman listed company. Masakan saya tidak boleh juga dapat duit. Pernah jadi menteri. Tapi yang penting kepada kita, bagaimana keadaan bila kita urus keuangan di Sabah. Sabah paling kaya. Kaya dari Singapura. Kaya daripada Brunei. Kaya daripada Hong Kong. Tapi Singapura ada air. Brunei ada elektrik. Hong Kong jalan tidak berlubang. Wah, ini GRS ya, dia beli tuh kereta Ninja King. 15 Ninja King dia beli. Satu Ninja King 700.000. Tidak cukup Ninja King dia beli lagi plate number. Satu plate number semua 1239 hampir 3 juta. Dia guna duit rakyat untuk beli plate number. SMJ 1, SMJ 2. Duduk kereta, satu orang saya sana sedap, dia senyum-senyum. Tapi itu harga berapa ratus ribu itu plate number. Kalau itu duit pakai, bukan beli Ninja, bukan beli plate number, kasih baik jalan, itu jalan berlubang boleh kasih baik. Kau tidak perlu kereta 4-wheel drive. Tidak perlu kereta Ninja. Kau pakai kereta Toyota Mazda pun yang murah Proton pun boleh jalan. Mana ada Singapura pakai 4-wheel drive? Kamu tengok pergi Hong Kong ada Ninja lah. Berapa Ninja di Hong Kong ada? Di London ada 4-wheel drive. Tidak banyak 4-wheel drive. Pasal apa? Pasal jalan dia baik. Kalau kita guna duit kasih baik jalan, itu kereta, maintenance dia, tayar dia tidak pamcut, observer dia tidak rusak. Pikirkan rakyat, jangan pikirkan, wah sedap naik kereta Ninja SMJ 1. Dia satu orang saya sedap, itu jalan raya semua rakyat susah. The leaders must not think of himself. Think of the people that you govern. You're minister. Cakap Inggeris sikit-sikit. Jadi ini yang penting kepada kita. Sabah cukup kaya. Mana dari Brunei, Mas? Mana banyak kayu balap di Brunei? Betul tak? Singapura tidak ada. Tapi pembangunan dia ada. Rasuah. Rasuah yang boleh merosakkan satu-satu negara. Dan termasuk manusia yang ada. Corruption is very dangerous. Dahulu dia punya duit masa-masa bangga dengan Marcos. Bila Marcos tadi duit dua saja. Pasal apa? Rasuah. Dan ini yang saya bimbang. Kalau kita tidak ingat apa yang berlaku di Sabah, pasal apa tidak ada air?
Kolam Datukong ada air. Hujan banjir di Keningau. Hujan banjir di Mambakut. Air banyak. Tapi jabatan air punya air tidak cukup bagi wilayah. Pasal apa tidak cukup? Pasal duit di jabatan air jumpa 170 juta. Apa itu jabatan air? Bengke itu. Mau simpan duit dalam jabatan tidak ada interest loh. Betul gak? Kenapa simpan duit dalam jabatan? Tidak ada dalam satu dunia berlaku di satu negara simpan duit 100 juta lebih di jabatan kerajaan. Cuma di Sabah saja. Itu yang dinamakan rasuah. Itu yang merosakkan masa depan kita. Hari ini anak-anak kita susah. Tidak ada air. UMS University Sabah. Mandi pun susah. Kincing pun susah. Minum pun susah. Air tidak ada. Antar surat sama Ketua Menteri Ajiji. Tidak layan mereka. Lepas itu suara lagi. Lepas itu datang pergi pejabat. Buat rusuhan. Sampai rusuhan. Kamsia. Rusuhan. Bila dia buat demonstrasi, itu anak kita. Air sama papa. Papa, air tidak ada, mau mandi, mau minum. Mana boleh mama lah ya. Boleh ya, pasal susah. Nanti pergi tandas mama lah ya, susah. Pakai mineral water, mahal loh. Itu anak kita apa jadi? Polis, tahan mereka. Cari mereka, tangkap mereka, siasat. Ini anak minta air, mau siasat, pasal apa? Ini air, anak minta air, kasih air, jangan siasat. Tapi kerajaan DRS panggil siasat. Oh itu Menteri Kerja Raya, apa ini drama-drama? Badan dia besar, dia turun sana, dia tengok dia punya badan, apa drama-drama? Bukan drama! Ini air bukan mau drama punya, dia mau minum, dia mau mandi. Tapi ini keadaan dari sana. Berlaku kepentingan rakyat bukan menjadi keutamaan kepada rakyat, kepada pimpinan yang ada. Jadi kita kena pastikan yang ada orang ini kita pikir seriously. Don't think of my future. Jangan pikir masa depan saya. Jangan pikir parti warisan semata-mata. Tapi pikir rakyat Sabah. Kamu punya anak, kamu punya cucu, punya masa depan. Not my future. Saya sudah ketua menteri, saya sudah jadi menteri. Ada gaji. Ada sikit-sikit. Cukup makan, bukan macam Ajiji punya YB. Dia beritahu YB tidak cukup makan. Wow. Kamu mau undi itu YB tidak cukup makan. Dia tidak cukup makan, nanti kamu pun susah mau makan. Pasal itu saya beritahu, penting kepada kita, pilihan raya kali ini pastikan. Pilihan kita. Pilih mana pimpinannya, mana kerajaan, mana partinya. Pertama, mesti satukan rakyat Sabah. Jangan pecah-pecah. To develop a nation, to develop a country, the people must be united. Betul tak? Kalau rakyat berpecah-pecah, emas ada, minyak ada, harta ada, tidak boleh. Kita semuanya dapat. Pasal semuanya gaduh-gaduh. Nigeria, African countries, banyak dia punya minyak, tapi selalu gaduh, habis minyak. The most rich African countries di Afrika is Nigeria. Dulu, macam mana saya tahu? Pasal saya dulu chairman Commonwealth Parliament satu dunia. Saya punya pejabat di England. Saya punya ahli-ahli, Singapura punya MP, Canada punya MP, Australia punya MP, New Zealand punya MP, was my member and I'm their chief chairman dia. Saya bincang macam mana keadaan dia. Perlu bagi kita untuk pastikan supaya jangan kita tidak ada kesatuan, tapi jangan ada bila dia zaman lagu merdeka datang, bendera kita kibar. Kita mesti sayang negara Malaysia. Kita sayang negara kita. This country belongs not to KL punya people. It belongs
But when you love the country, you must touch the heart of all the people in your country. Jangan dorang itu bangunan tinggi-tinggi, kita rumah, wah, rumah panjang. Tadi saya bikin Nabawan, rumah panjang. Dewan pun tidak ada. Bila naik pergi pentas, wah, ramai orang, dekat 1,000 orang. Dia punya lantai mau patah. Saya takut. Where do we go? Sekolah kita. Saya tengok sekolah masih papan. Tahun ini belanja, sudah bulan 9. Belanjawan negara Malaysia untuk Kementerian Pendidikan 50 bilion lebih. Mana itu duit? Saya bising di parlimen. Ada toilet, tidak ada air. Apa arti kau mau buat tandas banyak-banyak? Belanja beratus juta. Anwar Ibrahim belajar tandas, tapi air tidak ada. Sekolah kemana dia? Education is very important. Pasal itu, waktu warisan kerajaan, kita wujudkan satu Kementerian Pendidikan. Satu Kementerian Kesihatan. Dua ini cukup penting kementerian. Ada orang, ada sekolah. Tidak ada artinya dia PhD, master degree. Tapi kalau dia tidak sehat, tidak ada guna dia. Dia doktor, sakit jantung, tidak boleh praktis dia punya doktor. Dia banyak sekolah dia boleh sehat. Banyak duit pun, kalau kincing manis, tidak boleh makan yang manis-manis. Makan daging, darah tinggi. That's why we have to help and build the society. Not only with the mind, ada ilmu, tapi mesti tubuh badan sehat. Jangan tidak sehat. Ya, combination of both. That's why kita kena pastikan kita wujudkan Kementerian Kesihatan dan Pendidikan. Bukan kita tidak setuju dengan dasar ekonomi negara. We compliment. Tapi kita mesti bantu anak-anak kita. Saya tidak mau nanti besok kita lahirkan. Buat apa? Saya mau jadi guru. Kau sekolah buat apa? Mau jadi polis. Tidak boleh. Kita banyak harta di Sabah. Kayunya ada. Emasnya ada. Gasnya ada. Minyaknya ada. Macam mana kita boleh menempatkan minyak? Kita punya minyak, kita punya gas antar pergi Pulau pergi Johor, Pengerang, refinery ada. Kenapa kita tidak ada refinery di Sabah? Ada di Kimanis, itu macam bus stop saja. Lampu saja terang-terang siang dan malam, tapi proses minyak tidak ada. Itu minyak kapal terbang datang dari China, datang dari Hong Kong, datang Singapura, beli minyak dari Kuala Lumpur. Besok kita kerajaan berproses dan kita jual Sabah punya minyak untuk kapal terbang. Masa kan tidak boleh? Wah, pasal kita tidak ada otak. Bukan tidak ada otak, tapi masalah dia kita cuma jadi kerajaan 26 bulan saja. Wah, 26 bulan bukan panjang. Dalam 26 bulan, COVID datang, lockdown datang. Bisnis pun susah. Saya bagi kontrak tidak boleh jalan. Saya bagi duit, saya beritahu kita beli mask. Setelah orang bagi vaksin. 2019, 2020, saya bagi polis 1 juta. Saya bagi hospital, frontliners 1 juta. Saya bagi hospital, doktor-doktor 1 million. Untuk 7 frontliners. Sebagian besar federal department. Tidak ada kerajaan negeri yang bagi federal department 1 million. Musim COVID, cuma Sabah. Pasal kita mau doktor, kita mau polis, frontliners jaga rakyat Sabah supaya jangan mati oleh kena COVID. Kalau tidak ada COVID, kita boleh bangun. Bukan tidak boleh bangun. Pasal itu penting kepada kita. Priority kita besok kerajaan, basic thing. Kita mesti buat selaku kerajaan, pemerintah. Jangan cerita naik bulan sana. Jangan cerita AI sana. Sekolah Kuala Lumpur, AI, connectivity. Mana ada connectivity? Saya dari Nabawan mau pergi ke Ningau tadi 1 jam. Bila saya daripada Nabawan sudah tidak ada line. No G. Sampai tengah-tengah, setengah jam, no G lagi. Sampai ke Ningau baru ada G. Bila saya di tengah sana, Nabawan, no G.
Yang saya nampak GRS saja. Bena gambar mereka. Billboard, Sabah, Maju Jaya, tapi no G. Apa itu? Mau kasih dengar telinga sedap kan? Sekarang ini pilihan raya datang, bukan hari raya. Angpau akan datang. Mau apa? Mau beli undi. Ini pilihan raya not to sell vote. Don't sell the right that you have. This hand, ini tangan, bukan Zahid punya tangan. Ini tangan bukan Anwar Ibrahim punya tangan. Ini tangan bukan Mahyudin punya tangan. Ini tangan orang Keningau punya tangan. Undi untuk Sabah punya. Boleh. The right. Pilihan raya datang, musim kita tidak ada lampu, tidak datang. Musim kita tidak ada air, tidak datang. Tapi pilihan raya datang, dia datang. Mau kau terima. Pasal itu kita kena pastikan. Don't sell your right. Use your power. Pilihan raya ini cukup penting kali ini di Sabah. Untuk kita pastikan supaya landscape politik di Sabah, we must determine the way forward untuk orang Sabah dan negeri Sabah. Kita kerjasama sama mereka di Kuala Lumpur. Siapa yang jadi kerajaan Kuala Lumpur? Pasal diorang punya MP 165. Kita cuma 25. Suka tidak suka, siapa menang sana, kita kena sokong. Tapi Sabah, 73 kursi, bukan Anthony Locke punya. Bukan PKR punya. Bukan UMNO punya. Ini Sabah punya kursi 73 yang ada. Kong tadi cakap, warisan tanding 73. Tidak mau kautim punya. Kenapa tidak boleh? Dulu Datuk Haris Saleh, Ketua Menteri Sabah, dia perintah Sabah 10 tahun. Tidak ada kautim. No alliance. Mana ada UMNO, mana ada PKR, mana DAP. Haris Saleh tidak ada kautim dengan DAP. Haris Saleh tidak ada kautim dengan UMNO. Dia perintah 10 tahun. Betul tak? Boleh pula. Pairing Kitingan juga perintah 10 tahun. Tidak ada alliance. Tidak ada parti dari Semenanjung. Cuma PBS sejak perintah 10 tahun. Betul. Berjaya 10 tahun. PBS 10 tahun. Mananya orang Sabah sudah pernah buat keputusan satu parti boleh perintah Sabah. Pasal apa? Yang undi orang Sabah. Yang undi kita, bukan orang yang undi. We decide the future. Don't tell us what is good for us in Sabah. Kamu ingat Zahid lebih tahu daripada saya kemana Sabah mau kita bangunkan? They know what we want. We know better what for Sabah need is. Daripada dorang itu. Tapi jangan buat silap. Pasal itu saya beritahu tuan-tuan dan puan-puan, malam ini bila Kong panggil saya datang. Saya beritahu nanti singgah sekejap. Ya, walaupun saya ada kerja di Kota Kinabalu, postpone dia. Ya, cancel nanti besok pagi saya buat. Tapi yang penting kepada kita, I want to reach out. I want to reach out to you all. Supaya kita sampaikan message. Jangan salah kali ini. Jangan salah kali ini. Sabah ada emas. Di Tawau bukit emas. Tapi emas tidak tahu bagaimana. Hilang. Dia punya emas. Besok kita tahu bagaimana. Anting-anting yang cantik, rantai yang cantik, gelang yang cantik. Dia punya anting, kau punya ambil, mesti cantik. Dia punya anting-anting. Boleh. Bukan tidak boleh. Ya. Jadi kita pastikan. Kemiskinan di Sabah tiada tiram di Keningau. Mesti ada proses kamu yang ada di Keningau. Mesti ada proses minyak sama dari hitam manis yang ada.
ada. Pasal di Tawau, dia punya tanah paling subur, kalah lagi ke Ningau. Pasal apa? Tanah sana ada satu bukit di Tawau, dinamakan atas nama Queen Elizabeth. Queen Hill. Nah, Queen Hill, itu tahu ada Queen Hill, itu Elizabeth punya nama. Bila saya tanya kenapa nama Queen Hill, pasal dia punya tanah daripada itu gunung berapi, very fertile. Dan ini yang kita mau proses. Ya, jangan tidak proses. Ini Coca-Cola datang dari mana? Proses di mana? KL. Kenapa Coca-Cola tidak boleh proses ini lah? Mesti kita cari jalan, tapi kita mesti bimbing anak-anak kita. Jangan besok masuk sekolah mau jadi cikgu, mau jadi polis. Kita mau supaya dia mesti ada keusahawanan mentality, business minded, usahawan. Bukan dia cari besok keluar universiti mau cari kerja, mana punya kerja, jabatan kerajaan, mana punya kerja, ada syarikat kosong. No, kita maukan supaya anak kita job creator, no job seeker. Kita tidak mau nanti anak-anak tidak ada keupayaan mereka untuk mengurus kekayaan yang ada. Kita boleh keluarkan mentality, keupayaan anak-anak yang boleh buat keusahawanan, macam-macam perniagaan dia. Jadi saya harap, ini sudah makan ke ni Kong? Belum makan kah? Ya susah. Makan kuih sikit-sikit, nanti dia lapar, undi pun lapar. Nanti sebelum makan susah nanti. Nanti sejuk makanan. So, saya tidak mau cakap panjang. Tapi saya takut kalau saya berhenti, nanti undi pun berhenti. Pilihan raya bukan hari raya. Mereka datang ke Keningau. Dari mana? Dari UMNO sana, UMNO sini. Sana PKR sana, PKR sini. Semua ini bila datang, pasal dia tahu dia ada masalah. Bukan masalah air. Bukan masalah jalan raya. Bukan masalah elektrik. Masalah undi dia mau ambil. Jangan bagi sama dia. Bagi tahu. Ya, DAP bukan main. Kita lawan rasuah. Rasuah. Mana sudah? Diam-diam. Itu mulut tutup. Itu YB GRS keluar video. Sudah dapat duit. Masih dibilang Lailo. Lailo orang putih cakap. Kalau Melayu punya, kau diam-diam. Rubin Balang bilang ada 3 juta. Tidak cukup. Dia mau 50 juta. Buat apa kita mau pilih pemimpin seumpama ini selama mana rakyat Sabah bergantung with the leaders like this in Sabah. We must change the leadership. Pastikan we have the right people in mentality dia. Jangan korup. Make sure they know how to run government yang ada. Ya, itu yang penting. Jangan dia perintah-perintah tidak tahu. Ini pun kamu tengok itu TV punya. Baru saja jumpa Anwar Ibrahim. Anwar minta kursi, dorang yang pergi jumpa Anwar Ibrahim. Iya. Ini kursi Sabah punya. Buat apa mau kursi-kursi? Dulu Anwar Ibrahim datang rumah saya. Minta 14, saya bagi 7. Mahathir jumpa saya, minta kursi, saya beritahu kosong, bersatu. Mahathir saya tidak bagi. Satu kursi tidak ada bersatu. 2018, no seat I give to Mahathir. Wah, sudah tidak ada kursi. Bila sudah jadi Perdana Menteri, dia datang Sabah. Kau janji saya. Tidak datang Sabah, tidak tanding. Dia datang juga. Sampai hilang dia punya Perdana Menteri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya harap pilihan raya ini cukup penting. Election penting, jangan bimbang sangat. Dulu pilihan raya saya dapat 29. Tan Sri Dompok jumpa saya, ini live ini. Dia masih hidup, tanya dia. Wincis Anggang jumpa saya, minta kursi 18. Saya bagi 14. Minta 18, bagi 14, satu saja menang. Menang satu. Presiden pun kalah, Matius Tangau. Matius Tangau kalah, saya lantik Adun. Tidak cukup Matius Tangau lantik Adun, lantik Menteri Perindustrian. Tidak cukup lantik Menteri Perindustrian, lantik lagi timbalan Ketua Menteri Sabah. Dulu pilihan raya, Ajiji mau kasih mati sama dia. Dia lupa itu. Yang saya tolong dia, dia tidak ingat itu. Jadi timbalan Ketua Menteri. Pasal itu saya tidak mau kautim. Oh, kautim.
Tidak mau lain. Saya kenal, saya tahu semua. Bukan dia memperjuangkan orang Sabah punya right, dia perjuangkan dia punya jawatan, dia punya pangkat. Pasal apa? Saya bimbang. Pasal itu saya cerita. Tidak mau kongsi-kongsi. Pasal apa? Ini parti minta kursi. Sudah dapat kursi, minta menteri. Tidak dapat menteri, lompat dia. Wah, susah. Tapi kalau saya kerjasama dengan rakyat, dia susah hati. Apa dia pikir? Dia mau air. Dia mau kerja. Saya tengok muka, dia pun mau makan. Jadi saya tidak cakap panjang. Saya pun tidak mau cakap panjang. Jadi ini yang penting. Kita kena tahu apa rakyat mau. Bukan YB mau. Dia seorang. Rakyat 3,9 juta ada. Pasal itu besok saya sudah bagi arahan dengan timbalan saya. Datuk Daryl Laikin. You are the lawyer. Cek semua Yayasan Sabah punya harta. 1 juta kayu balang. Tanah kita. Saya mau itu hasil Yayasan Sabah masuk kepada Yayasan Sabah. Bila ada duit Yayasan Sabah, saya mau supaya anak-anak Sabah bagi beasiswa percuma. Tidak kira bangsa, Cina ke, KDM ke, Bajau ke, Jomo sama teh. Orang kita belum ada sini di Keningau. Bagi dia. Jangan kita kira. Dulu saya kerajaan, BN bagi 40 juta. Bila saya jadi ketua menteri, tambah sikit, 52 juta. Tapi 20 bulan saja kerajaan. Ya. Saya mau restructure Yayasan Sabah. Tapi tidak cukup masa. Covid ada, Mahathir kacau, semua kacau. Najib pun kacau. Kali ini semua gaduh-gaduh. Ya. And God divine. Before the elections, God divine. Sudah ada YB bagi mereka rasuah. Itu rasuah pun 9 orang lebih. 14 orang yang keluar video. Tapi tindakan 2 orang saja. Kenapa yang 9 lebih tidak ada kes? Ya. Enforcement law. Ya. Jangan lambat. Saya akan bully punya. Itu budak sudah mati. This is a murder case. It's not bully case. Ya, kita mesti buat pengajaran kepada rakyat yang ada, jangan berulang bully-bully yang ada. Saya tidak boleh cakap panjang pasal itu contempt of court. Ada dia punya dalam mahkamah untuk siasat. Jadi kita tidak boleh cakap panjang tentang kes itu. Cuma kita mau pastikan undang-undang mesti dilaksanakan. Kalau undang-undang tidak dilaksanakan, trust is not dead. Saya harap tuan dan puan-puan, pilihan raya kali ini pastikan pentingkan masa depan anak-anak kamu semua. Not going to be an easy election. Saya tahu, saya dulu Barisan Nasional 30 tahun. Saya tahu itu. Apa orang punya akal, apa orang buat, saya tahu. Pasal itu dia bilang, ini paling bahaya ini Datuk Sapi. Ini susah mau kautin punya. Tidak mau kautin. Saya kautin dengan rakyat Sabah, orang Sabah, tidak kira bangsa, agama mereka. Mana ada orang Islam, bukan Pairin yang bagi Christmas 2 hari, kerajaan warisan yang bagi Christmas 2 hari. Mana ada ketua menteri, bagi semua peniaga yang ada. Sertifikat Cina punya sekolah. Yang kakek yang buat, bukan yang tekli yang buat. Warisan iktiraf sijil sekolah Cina yang ada. Tanah 999 bis. Siapa yang buat? Warisan. Dulu 99 saja. Saya mau supaya 999 itu tanah mesti itu orang punya. Jangan sampai 99 tahun sudah ambil. Kerajaan ambil tanah mereka. Tidak boleh. I want that. Supaya generation, anak-anak dia, I'm thinking of the generation, not thinking of my future, not thinking of anybody's future. Yang penting, supaya anak-anak kita masa depan mereka boleh kita bantu. Ya, tanpa kaum dia. Saya pun ada 8 cucu, nampak sejak muda. Kelantan 2, Selangor 2, Sarawak Chinese Malanau, cucu Cina pun dari Sarawak ada. 3 orang saya punya cucu. Ya, Amoy punya. 2 orang Amoy, 1 Atia.
Itu yang saya beritahu. I want to make sure that my grandchildren's future, not my future. Yang kita boleh pastikan anak mereka, masa depan mereka jauh baik daripada kita hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalaupun JRS minta another satu penggal 5 tahun. Buat apa mau bagi 5 tahun? Oh, bagi kami peluang perintah 5 tahun. Sedang sekarang kamu perintah 5 tahun, utang banyak. Air pun tidak ada. Jalan pun berlubang. Peruntukan untuk jalan di Sabah. Kerajaan negeri luluskan, baru ini saya tahun ini. 500 juta. Mana itu duit? Kuala Lumpur bagi grant. 600 juta. Hampir 1,1 bilion duit untuk jalan di Sabah. Tapi jalan masih berlubang. Kemana duit itu? Besok kita kerajaan, I will make sure. Saya akan lawat semua jalan-jalan sampai ke Terdupit, sampai ke Gumbung, sampai ke Kinabatangan. Dan saya bawa JKR Director, saya bawa Kementerian Keuangan. Cek siapa konsesi. Ini kontraktor mana ini? Kenapa tidak boleh jalan ini? Jalan mesti bagi baik, jangan poket yang baik. Ini kadang-kadang poket yang banyak, jalan lubang banyak. Ah iya, susahnya. Rakyat kita menderita. Jadi saya tidak mau cakap panjang, nanti kamu lapar, saya takut nanti undi pun susah. Tapi saya yakin kalau tengok semua muka, semua gembira, saya yakin pilihan raya. Boleh ya? Jangan pikir Pak punya masa depan. Jangan pikir Jeffrey punya masa depan. Jangan pikir masa depan Ajiji punya, Masini punya. PBS dulu perintah 2/3 tutup. Sekarang tinggal 7 dia punya kursi. Lagi banyak warisan. Warisan 29, tapi dia beli lompat seperti ini. Jeffrey 6 saja. Masakan warisan tidak boleh dapat lebih daripada itu bila bubar Dewan Negeri. Cuma saya minta hadirin yang dihormati sekalian, turun ramai-ramai. Jangan tidak turun. Boleh ya? Jangan takut, jangan bimbang. Jangan takut. Saya takut itu tidak turun undi itu. Pasal susah hati dia bilang ini kan, vote, calm down. Tidak ada, nanti saya tengok. Reman, timbalan ketua bagian. Resinin, Kong, Edi, semua, Lorito, ini anak keningau Lorito, Setio Sagung. Make sure, pastikan turun undi ramai-ramai. Pastikan pilihan raya akan datang dan bagi sokongan untuk kerajaan yang baru untuk negeri Sabah. Ya? Hadirin yang dihormati sekalian, saya tahu tidak ada masa mau jumpa. These coming elections, once warisan in the government, saya akan lawat setiap daerah, Keningau, Sandakan, Tawau, dan saya akan buat town hall. Saya akan jumpa dengan rakyat, tidak perlu datang pergi pejabat jabatan ketua menteri. Supaya rakyat jumpa saya, apa masalah dia? Masalah tanah. Di Keningau, waktu saya ketua menteri, bagi 2.800 geran tanah di Keningau. Itu bukan orang Bajau itu. Itu orang dusun punya geran tanah saya bagi. Di Tambunan 480. Tadi di Keningau, di Tambunan, saya pun lupa. Di situ 400 geran tanah saya bagi di Tambunan. Itu orang cerita sama saya. Sudah ada. Napawan, bukan Keningau. Terlampau banyak sangat pikirannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ya, Taigo jangan lupa, please, ya, dia punya lambang itu warisan. Ini lambang. Ini tangan biru merah. Ini merah fungsi punya. Ini pantai barat, pantai timur. Dari Sendakan, dari Tawau, ini Keningau, semua kawasan-kawasan. Bergabung. Ini kapal punya. Saya tanya mau kapal lain, tapi my timbalan Daryl bilang mau very spot sikit. Daryl minta supaya desain macam begini. Itu macam orang Kristian Nabi Noah. Kita banyak masalah air. Banyak masalah elektrik, banyak masalah sekolah, banyak masalah hospital, banyak masalah tidak ada kerja. Jadi kita mau selamatkan anak-anak kita naik kapal warisan supaya kita boleh hadapi apa juga cabaran dalam masa akan datang. Tapi tangan kita mesti sama-sama. Dari Keningau,
dari Sendakan, dari Tawau. Saya tahu warisan ada YB di Sipitang, Sindumin, dia lompat. Kita ada YB di Bangawan, Dr. Daud orang Brunei. Kita ada YB di Petagas. Kita ada YB di Papar, lompat si Juil. Kita ada YB di Moyok, Daryl Liking. Kita ada YB di Karambunai, di Darau, Datu Azhar. Kita ada YB di Kudat. Mananya warisan parti yang ada YB merata tempat. PBS mana ada YB di Tawau? Tidak ada YB di Kota Belut. Tidak ada YB di Kudat. Warisan ada YB di merata tempat. Saya yakin pilihan raya kali ini kita pastikan di Keningau kita perlu menang dalam pilihan raya pada kali ini. Pilihan raya kali ini cuma saya minta kawan-kawan saya, Reman, Kong, Edi, Resinin, jangan gaduh pasal calon. Nah, ini yang saya bimbang. Jangan gaduh pasal calon. Bila sudah parti pilih mana calon, undi dia. Jangan, kita bukan mau rebut calon. Kita mau gaduh bukan pasal calon. Kita rebut kuasa supaya kita ambil kuasa, bukan ambil calon di Sabah ini. Boleh. Mentality must be very clear. The mind must be very clear. Jangan dalam hati kita, jiwa kita, wah saya kerja mesti calon. Kalau tidak calon, tidak undio. Pikirkan rakyat, pikirkan negeri Sabah ini. Saya sudah beritahu, besok kita perintah, saya akan buat pelabuhan di Kudat. Connect with China. Connect with Japan. Connect with Hong Kong. Besok kita ada pelabuhan, kita tidak boleh bergantung dengan si Panggar, Jen. Di situ UMS, di situ IPP, di situ juga universiti, di situ pejabat kerajaan. Terlampau sempit, Jen. Spread the development. Pergi Kudat, besok kapal kita boleh maintain. Dulu saya pakai kerajaan, waktu berjaya. Ahli ekonomi di Kementerian Keuangan. Menteri dia Madnur Mansur dulu. Dan saya nampak besok kapal ada Sabah Shipyard, tapi hilang. Kita akan wujudkan bila ada pelabuhan sana, setiap kapal dari China, dari Hong Kong, we must maintain them. Maintenance, supply of oil di Kudat itu. Boleh. Nanti saya akan umumkan semua, bila bubar dewan, apa rancangan kita. Kita bukan cakap saja, but we know what we do better than parti GRS yang akan datang ini. Ya? Jadi saya harap sungguh pilihan raya ini pastikan, saya dengar tidak lama. Sama ada bulan depan. Tidak boleh lama-lama. Bukan bulan November. Pasal November belanjawan. Kalau belanjawan mereka tidak boleh datang. Pergi Sabah. Sibuk sana parlimen. Jadi kita mesti bangunkan. Kong, saya nampak ini bagus ni. Cuma tourism. Kurang datang sini. Jadi saya minta Chairman Tourism NGO. Datuk Winston, kau berdiri, Datuk. Come. Lain. Saya kuah. This is the chairman of Warisan Sabah, the chairman, NGO. Datuk Winston, dari KK punya. Dan dia, saya sudah bagi tahu, pastikan dia koordinat semua operator pelancong-pelancong seluruh Sabah. This the typo. Jadi kita pastikan bawa pelancong ke tempat-tempat. Boleh ya? Okey, kang boleh ya? Boleh ya? Saya bimbang ini, tengok muka dia senyum, tapi undi mesti senyum punya. Boleh ya? Tolonglah. Ya? Give us a chance. Ya? We didn't have the time, only 2 months, 20 months. Bagi ruang bagi kami untuk perintah, kita banyak. Warisan, we have a candidate, peguam ada, doktor ada, PhD holder, semua. We are qualified. I can tell you, we can run Sabah. InsyaAllah, untuk pastikan supaya anak-anak Sabah mendapat manfaat. Terima kasih banyak, Kong, atas anjuran pada malam ini. Raymond, Resinin, Edi semua yang kerjasama. Mudi pun ada sini. Kawan lama saya, Datuk Michael Tembakau, is around. Saya harap kali ini pastikan supaya gabungan antara rakyat yang ada satukan di bawah satu parti berbagai kaum. Mesti jangan ingat kaum-kaum. Kong ada restoran. Dia Cina. Yang kerja sama dia bukan Cina.
Budak Melayu itu. Dia dapat gaji 1.000 satu bulan. Itu gaji yang Kong bagi gaji. Dia bawa itu gaji. Itu Melayu dapat duit. Kasih sekolah anak dia. Kasih makan anak dia. Yang kasih makan, yang kasih gaji, si Kong. Dia tidak kira bangsa itu. Raymond ada ada supermarket. Yang kerja Raymond punya kedai. Bukan semua Cina. KDM pun ada. Dan KDM dapat gaji 1.500 ada. Dia dapat duit, itu anak makan rumah, sekolah rumah dia. Pasal itu, jangan kira bangsa, jangan kira agama. Kita rakyat Sabah mesti tolong satu sama satu. Pastikan, we must take this government. Pilihan raya akan datang. Boleh. Selamatkan Sabah, tidak ada air. Selamatkan Sabah, tidak ada elektrik. Selamatkan Sabah, tidak ada kerja. Selamatkan Sabah, supaya rakyat kita jangan menderita. Sekian, terima kasih banyak. Selamat malam. Mohon dan diminta untuk yang terhormat Datuk Seri Presiden ditentukan di atas kertas untuk menerima doa pemasukan kami. Mohon Datuk Seri Presiden untuk menerima borang kemasukan kami daripada Channel Community Channel. Dijemput Encik Kung Ong. Seterusnya, Encik Kong Teck Tam. Seterusnya dijemput Encik Osman. Seterusnya diteruskan dengan Tan Kwek Kek. Demikianlah upacara penyerahan borang keahlian kepada Yang Berhormat Datuk Seri. Dan untuk acara seterusnya kita persilakan Datuk Seri untuk mengagikan. Oke, tidak apalah, sebab kita punya penerima sedang berbaris, jadi bolehlah. Ya.
Nama dipersilakan kebijakan dan